A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bashta minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat lagi kita dipertemukan pada malam ini untuk kita kembali menyambung kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun Menurut Al-Quran dan As-Sunnah yang disusun oleh Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullahu Ta'ala. Kita masih lagi berada pada bab yang ketiga pada buku surat ya, 61, dan kita berhenti, iaitu di bawah tajuk Tauhid adalah semulia-mulia amalan setiap Muslim. Dan kita telah sampai kepada penjelasan muka surat 64, di mana semalam kita berhenti, iaitu ya pada firman Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, langsung saja kita bacakan ya firman Allah Subhanahu Wa Taala yang dibawakan oleh Ustaz Hafizahullah Taala dalam perbahasan seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kana an-nasu ummatan wahidah fab'atha Allahu an-nabiyyina mubasysyirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fi. Kana nas, ya, manusia itu dahulunya ummatan wahidah, adalah satu umat yang satu. Fa ba'atsallahu an-nabiyyina mubasysyirin wa munzirin. Lalu kemudiannya Allah mengutuskan para nabi, ya, para nabi untuk menyampaikan kabar gembira dan peringatan. Wa anzala, ya, dan diturunkan ma'ahumul kitab, bersama dengan mereka itu Alkitab. Ya, Alkitab bil haqq. Ya, mereka dengan Alkitab yang mengandungi kebenaran. Ya, untuk apa? Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi. Untuk memberi keputusan di antara manusia tentang perkara yang mereka perselisihkan. Surah Al-Baqarah ayat 213. Jadi Allah mengkhabarkan kepada kita tentang keadaan asal muasal manusia ini. Asalnya mereka merupakan satu umat yang satu, berada di atas akidah yang satu, berjalan di atas manhaj yang satu, yaitulah umat Nabi Adam alaihissalam dan anak cucu keturunannya. Ya. Kemudian setelah itu, ya, berlakulah penyelewengan, penyimpangan daripada jalan yang hak, ya, iaitu mereka keluar dan tergelincir daripada jalan akidah tauhid, lalu mereka mula terjatuh, ya, terjerumus di dalam kesyirikan. Baik, Allah Ta'ala juga berfirman, wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Dan manusia itu dahulunya hanyalah satu umat, kemudian mereka berselisih. Ya, surah Yunus ayat yang ke-19. Dua ayat ini menjelaskan maksudnya bahawa dahulu di awal generasi manusia hanya ada satu umat yang seluruhnya beragama Islam dan bertauhid kepada Allah Ta'ala.
Sehingga kemudiannya datanglah generasi selanjutnya yang berbuat kesyirikan kepada Allah. Ya, ayat ini menjelaskan tentang situasi bagaimana manusia boleh berubah di atas fitrah, di atas jalannya tauhid, kemudiannya mereka mula melencong, terjerumus keluar daripada landasan tauhid, iaitu menuju kepada kesyirikan. Akhirnya mereka terjatuh ke dalamnya dan mereka mula bergelumang dengan kesyirikan. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, antara Nabi Adam alaihissalam dan Nabi Nuh alaihissalam terdapat 10 generasi yang seluruhnya berada di atas Islam, di atas tauhid. Jadi, ya, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan mengatakan, kana baina Adam wa Nuhin asyaratu qurunin kulluhum ala syari'atin minal haq. Ya. Jadi antara Nabi Adam alaihissalam dan Nabi Nuh alaihissalam ada 10 generasi. Maknanya apa? 10 generasi, 10 kurun. Ya, kali 100 tahun, 10.000 tahun. Tempoh masa yang panjang. Ya, itu antara Nabi Adam alaihissalam dan Nabi Nuh alaihissalam. Ya. Jadi semua generasi itu berada di atas syariat yang hak. Ya, kulluhum ala syari'atin minal haq. Syariat yang hak itu apa? Di atas agama Islam, agama tauhid. Menjadikan Allah sebagai Rabb yang diibadahi. Falamma ikhtalafu, ya, kemudiannya, ya, mereka pun berselisih. Ya, setelah 10 generasi itu, 10 kurun itu, ya, mereka pun berselisih dalam urusan akidah. Ya, fa ba'atsallahu an-nabiyyin wa mursalin. Ya, maka Allah pun mengutuskan para nabi dan rasul. Ya. Wa anzala kitabahu. Bersama mereka itu, bersama dengan rasul itu, kitab. Ya, sebagai bentuk pengajaran kepada kaum itu. Fakanu ummatan wahidah. Padahal sebelumnya mereka adalah umat yang satu akidah. Jadi kesyirikan ini adalah perkara bid'ah yang baru, yang pertama kali muncul. Ya, pada setelah 10 kurun berlalu. Ya, dari mana datangnya bid'ah yang pertama ini syirik? Tak lain dan tak bukan, datang daripada bisikan tipu daya syaitan. Sebagaimana yang telah kita mempelajari sebelum ini tentang, ya, dalam sebuah kitab agar selamat daripada godaan syaitan. Ya, di situ telah dijelaskan jalan yang pertama syaitan berusaha untuk menyesatkan manusia adalah dari jalan, iaitu kekufuran, kesyirikan. Dan syaitan telah berikrar di hadapan Allah Ta'ala setelah dijatuhkan hukuman mandatori, iaitu dia sesat, dia kekal selama-lamanya di dalam neraka, lalu dia minta izin kepada Allah Ta'ala. Ya, iblis berkata kepada Rabbnya, qala rabbi, ya, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ya, iblis berkata, wahai Rabbku, oleh sebab engkau telah memutuskan bahawa aku sesat, mereka kafir, maka pasti aku akan menjadikan mereka memandang baik perbuatan maksiat mereka itu di muka bumi. Dan pasti aku akan menyesatkan mereka semuanya, kecuali hamba-hamba engkau yang mukhlis di antara mereka. Surah Al-Hijr ayat 39 hingga 40. Jadi iblis telah memohon kepada Allah Ta'ala, iaitu dia akan berusaha dari 2 jurusan terhadap anak keturunan Bani Adam sampai hari kiamat. Yang pertama, iblis akan menipu daya manusia supaya memandang baik perbuatan maksiat di muka bumi. Ya, apa makna perbuatan maksiat? Iaitu perkara yang ditegah oleh Allah Ta'ala. Ya, yang ditegah oleh Allah Ta'ala, yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk kita meninggalkannya, jangan terjatuh kepadanya. Itu yang pertama. Maksudnya segala larangan-larangan Allah. Ya. Larangan Allah yang paling besar apa? Iaitu kesyirikan. Kemudian kebid'ahan. Kemudian yang kedua, maksudnya memandang baik, iaitu sesuatu perkara yang bukan agama, kemudian mereka menjadikannya sebagai agama. Ya, sesuatu yang bukan disyariatkan, kemudian mereka mensyariatkan, memasukkan sesuatu yang baru dalam agama yang telah sempurna. Dalam penerapannya bagi kita umat Nabi SAW, iaitu melaksanakan perkara bid'ah yang tidak ada dalilnya daripada qala Allah wa qala Rasul. Jadi 2 jalan ini syaitan pasti akan melakukannya. Kerana inilah 2 jalan yang paling ampuh untuk membawa manusia agar bersama dengan syaitan menjadi penghuni neraka yang kekal abadi.
Jadi memandang baik. Yang kedua, akan menyesatkan mereka. Dia menyesatkan mereka apa? Untuk menjadikan mereka itu kafir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Hajj ayat 16. Kamasalis syaitan idh qala lil insani kfur falamma kafar qala innani bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Jadi bujukan orang-orang munafik itu adalah seperti bujukan syaitan. Ketika dia berkata kepada manusia, kafirlah kamu. Maka tak kala manusia itu telah kafir, dia berkata, sesungguhnya aku berlepas diri dari kamu, kerana sesungguhnya aku takut pada Rabb Allah semesta alam. Jadi Allah menggambarkan orang munafik itu sama perangai macam orang kafir. Ya, mengajak manusia kepada kekafiran, kemudian mereka berlepas diri. Ya, dan itulah nanti di dalam neraka Allah telah gambarkan bagaimana syaitan setelah mereka berjaya menyesatkan umat manusia, menjadikan mereka kafir, menjadikan mereka terjatuh dalam perkara-perkara baru, perkara bid'ah, nanti akan dihubankan bersama di dalam neraka, maka mereka berlepas diri. Ya, Allah rakamkan dialog ini dalam surah Ibrahim ayat 22. Wa qala asyaitanu lamma qudiyal amr innallaha wa'adakum wa'dallahi haqq wa'dal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Ya, Allah terangkan dengan jelas peristiwa yang berlaku di dunia, ya, peristiwa yang akan berlaku di negeri akhirat. Dan berkatalah syaitan tak kala perkara hisab telah diselesaikan. Ya, syaitan berbicara, sesungguhnya Allah Ta'ala telah menjanjikan pada kamu janji yang benar. Innallaha wa'adakum wa'dal haqq. Ya, wa wa'adtukum fakhlaftukum. Adapun aku telah berjanjikan pada kamu, tapi aku menyalahinya. Syaitan dia bawa syurga padahal neraka. Dia bawa neraka padahal syurga. Itulah Dajjal. Iaitu pembuka yang bentuk manusia. Ya, kaki tangan syaitan akan muncul nanti. Tapi sebelum dia muncul, telah muncul tali barutnya. Ya, sebelum kehadirannya, membawa misi dakwah syaitan. Dan aku pun telah berjanji pada kalian, tapi aku menyalahinya. Ya, kerana apa? Janji tawaran syaitan adalah janji palsu, janji dusta. Ya, tetapi manusia terkesima dengan janji-janji palsu. Sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku terhadap kamu, melainkan sekadar aku menyuruh kamu, lalu kamu mematuhi seruanku. Oleh sebab itu, janganlah kamu mencerca aku, akan tapi cercalah diri kamu sendiri. Syaitan pun tak hendak bertanggungjawab. Ya, dia pun berlepas diri. Sebab apa? Dia pun sendiri tak tahan dengan kemurkaan Allah Ta'ala. Takut yang amat sangat. Diseksa dengan keras. Ya, azab yang sangat pedih. Walaupun syaitan itu terbuat daripada api, disiksa dengan api, tetap dia merasai azab yang pedih. Seperti manusia dibuat daripada tanah, ya, dibaling dengan tanah, sakit dia, sama saja. Masya Allah. Sebab itu Allah ingatkan kita, wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan. Kenapa? Ya, setiap perintah, setiap larangan mesti ada sebab. Allah nyatakan sebab. Innahu lakum aduwwum mubin. Kerana syaitan itu adalah musuh yang nyata. Ya, musuh yang nyata bagi kamu. Apa maknanya musuh yang nyata? Dia makhluk lain, ghaib, tak kelihatan, tapi kejahatannya nyata, bisikannya nyata. Bila dia ajak berbuat kesyirikan, nyatalah itu bukan datang daripada malaikat, datang daripada syaitan. Dia mengajak melakukan kesyirikan, nyata itu adalah syaitan. Walaupun rupanya tak wujud, tak nampak, tapi dengar suaranya itu, bisikan. Bila dia mengajak kepada kebid'ahan, nyata itu adalah perkara yang berlawanan dengan sunnah, maka sahlah itu daripada syaitan. Ya, Masya Allah. Sungguh jelas penghabaran Allah kepada kita. Ya, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya. Ya, kenapa? Sesungguhnya syaitan itu dia hanya menyuruh kamu berbuat jahat dan keji. Wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Dan mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Surah Al-Baqarah ayat 168 hingga 169. Jadi hendaklah kita menjadikan syaitan itu sebagai musuh. Jangan jadikan dia sebagai teman, rakan dekat. Jangan berwala kepada syaitan.
Sebab itu Allah ingat banyak sekali yang di antara perkara yang banyak Allah ingatkan pada kita tentang syaitan. Supaya mengenalinya. Kenali biodata, biografi syaitan, tipu dayanya dan bagaimana untuk selamat. Dan alhamdulillah kita telah mempelajarinya dulu dalam kitab yang telah disebutkan tadi, di mana kita telah mempelajari tentang dua bahagian yang paling utama, iaitu bab pertama syaitan dan tipu dayanya, bab yang kedua bagaimana agar selamat daripada godaan syaitan dan tipu dayanya. Yang kesimpulannya, Allah ingatkan kita, ya, agar kita berhati-hati, teliti dan jadikan syaitan itu musuh nombor satu kita sampai kita mati. Ya. Tu. Sebab itu Allah ingatkan kita, inna syaitana lakum adu fattabi'u fattakhizu adu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya, inna syaitan lakum adu fattakhizu adu. Ya, sesungguhnya syaitan itu musuh kamu. Musuh yang jelas, terang. Maka kamu kena jadikan dia sebagai musuh. Kerana sesungguhnya syaitan itu hanya mengajak golongannya supaya mereka menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Ya, surah Fatir ayat 6. Ya, baik. Sekarang kita lihat bagaimana berlakunya. Tengok, misi syaitan yang mula-mula yang paling utama apa dia? Iaitu menyesatkan manusia agar menjadi kafir. Ya, sebagaimana yang dipaparkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Adapun kaum yang pertama kali berbuat syirik kepada Allah adalah kaumnya Nabi Nuh alaihissalam. Tak kala mereka bersikap hulu, yakni berlebih-lebihan terhadap orang-orang soleh. Ya, orang-orang soleh mereka sombong dan menentang dakwah nabi-nabi mereka alaihissalatu wassalam. Allah Taala berfirman, "Wa qalu la nazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra." Dan mereka berkata, jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu. Dan jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad. Dan jangan pula Suwa, Yahud. Ya, bukan Yahud ni, Yahud. Yahud. Ya, Yahud pula, Yahud. Dan Nasr, surah Nuh ayat 23. Tengok pelajaran penting daripada ayat ni apa? Tengok betapa bersabarnya, betapa telitinya, betapa rapinya strategi syaitan untuk menyesatkan anak keturunan Bani Adam alaihissalam. Setelah berlalu 10 generasi, 10 kurun, baru dia berjaya. Boleh faham? Syaitan dia tak pernah berputus asa dan dia sangat sabar. Ini sifat luar biasa syaitan. Dia akan memaksimalkan seluruh potensi diri dan bala tenteranya, mencari celah dan ruang untuk menyesatkan manusia. Dan setelah berhempas pulas berjuang selama 10 kurun, akhirnya dia berjaya menyesatkan anak Bani Adam. Ya, bagaimana jalannya? Tengok yang kedua, jalan yang dia masuk. Ya, jalan dia masuk bagaimana? Menerusi orang-orang soleh, menjadikan orang-orang soleh, ya, sebagai tokoh-tokoh yang ditokohkan, yang asalnya niat baik. Tengok syaitan tadi kan dia kata niat baik. Ya, niat baik syaitan. Dia punya apa, strategi dia adalah memasukkan bisikan, iaitu memandang baik perbuatan mereka itu. Ya, sebagaimana kita sebut tadi dalam surah Al-Hijr. Itu pelajaran yang sangat penting. Ya, dan dia tahu jalan yang paling ampuh untuk menyesatkan manusia ini adalah iaitu menerusi orang-orang soleh di kalangan mereka. Kerana apa? Kerana orang-orang soleh ini memiliki keutamaan dan kedudukan. Katanya didengar, mereka adalah orang yang ditokohkan di kalangan masyarakat. Betul kan? Ditaati. Ya. Maka syaitan dalam rangka dia untuk menyesatkan manusia, dia pergi ke jalan itu. Ya, asalnya bagaimana syaitan membisikkannya kepada anak keturunan Bani Adam alaihissalam, ya, membisikkan cinta pada orang soleh atas dasar cinta kepada orang soleh. Ya, cinta kepada orang soleh itu memang wajib, tetapi cinta kepada orang soleh itu mesti mengikut aturan syariat. Tapi syaitan dia berjaya memalingkan daripada asalnya di atas aturan syariat,
Tujuannya mula-mula apa? Sebagaimana yang dikisahkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tadi. Ya, apabila orang-orang soleh yang meninggal di kalangan mereka, lalu syaitan datang membisikkan supaya digambarkan wajah orang soleh itu. Kerana apa? Orang soleh adalah contoh teladan. Ya, ketika mereka hidup, ketika juga mereka mati. Ya, orang soleh dah pergi, maka yang tinggal apa? Kenangan. Lalu bagaimana nak mengenang mereka agar terpahat kekal dari satu generasi ke satu generasi? Maka iblis membisikkan tipu daya yang sangat halus, asalnya tujuannya baik. Apa dia? Ingat wajah orang soleh yang telah meninggal menerusi gambar-gambar yang dipampang, yang dilukis, yang dipotretkan, yang letak di rumah, letak dalam poket, bagai-bagailah. Bila ingat orang soleh, ingat kesolahan dia, maka termotivasi, terdorong untuk menjadi seperti mereka. Asalnya bagus. Kemudian bila mati orang soleh di kalangan mereka, ilmu itu diangkat. Akhirnya sampai satu zaman, ya, maka tinggallah orang-orang yang jahil. Ya, maka ketika itu syaitan pula bisik, buat patung. Lagi puas hati, 3 dimension, letak di rumah masing-masing. Buat patung, letak di rumah. Buat patung, letak di tempat-tempat ibadah. Buat patung, bawa dalam poket, dalam perjalanan musafir. Ya, tengok orang soleh, ingat pada Allah, makin kuat untuk beribadah. Lalu mati pula di kalangan orang soleh mereka. Akhirnya datang orang jahil, syaitan bisik pula menerusi tokoh agamawan mereka. Ya, jadikan orang soleh itu sebagai perantara di antara, ya, mereka itu dengan Allah. Mulalah mereka meletakkan orang soleh itu sebagai pihak penengah dalam beribadah kepada Allah. Maka mereka pun, ya, menghadap, menyembah kepada orang soleh itu, meminta kepada orang soleh itu yang dibentuk dalam bentuk patung atau gambar-gambar tadi, dengan tujuan, ya, untuk sebagai perantara, kerana mereka orang yang telah sampai kepada Allah. Adapun kita yang masih hidup belum sampai kepada Allah, perlu perantara orang soleh. Maka akhirnya apa jadi? Mereka menyembah orang soleh itu di samping Allah Ta'ala. Bagaimana bentuk sembahan? Bukan mesti sujud, tunduk, rukuk, tak. Iaitu mereka meminta kepada orang soleh yang telah mati dalam rupa patung tadi. Dia minta, wahai tuan guru, wahai tok syekh, kepada patung itu, tolong sampaikan permohonan kami pada Allah. Ya, kami ni banyak dosa, tak layak nak minta secara langsung. Ya, akhir sekali, ya, menganggap orang soleh itu setara dengan Allah Ta'ala. Dan perkara ini bukan hanya berlaku pada kaum Nabi Nuh AS. Modus operandi syaitan ini setiap generasi sampai zaman kita. Di zaman kita pun banyak berlaku di kalangan umat Islam. Ya, menjadikan orang soleh, ya, khususnya yang telah mati, sebagai perantara, tawasul dipanggil. Ya, cuba lihat kelompok ini, banyak ni sekarang. Mereka, misi utama, moto mereka dikenali dengan pergi ke kuburan-kuburan. Dari satu kubur ke satu kubur yang dianggap orang-orang keramat, wali, tuan guru mereka. Lalu mereka duduk di situ, beribadah di situ, berkompang di situ, berkasidah di situ, ya, bertahlil, berzikir, pelbagai amalan yang mereka buat. Kemudian dihiasi kuburan-kuburan itu seperti kubur orang-orang kafir. Persis. Cuba lihat dalam YouTube, punya banyak. Jauhi golongan ini. Ini kau golongan sama seperti golongan yang ditipu daya oleh syaitan pada zaman Nabi Nuh AS. Sejarah pasti akan berulang. Kerana syaitan tahu jalan yang paling ampuh untuk menyesatkan manusia menerusi orang soleh. Kerana manusia sangat terpengaruh, sangat menghormati orang-orang soleh. Jadi tengok sini, mereka menjadikan orang soleh itu yang disebut tadi, Wad, ya, Suwa, ya, Yawuth, Ya'uk, dan, ya, Nasr, itu adalah orang-orang soleh di kalangan mereka. Mereka memiliki pengikut-pengikut yang setia. Ya, kemudian pengikut-pengikut mereka itu, ya, dibisikkan oleh syaitan, maka mereka pun buat patung dan sebagainya. Dia bangunkan patung, dan patung itu sampai sekarang, ya, di kalangan orang Hindu, di kalangan ketika mana Nabi SAW datang berdakwah kepada kaum kafir musyrikin, mereka menjadikan patung-patung Lata, ya, Uzza, Manat, 3 tu, ya, sebagai patung yang disembah, yang mereka anggap sebagai anak-anak Allah. Nampak tak? Jadi perkara ini bukan hanya berlaku kepada kaum terdahulu, setiap generasi sampai hari kiamat. Kerana syaitan akan masuk melalui pintu itu. Sebab itu, ya, dakwah tauhid adalah dakwah yang menjadi kewajipan. Nanti akan datang penjelasan. Ya. Sebab itu,
ketika mana kesyirikan pertama kali berlaku, ya, kerana dia sangat membinasakan, bila telah mengakar dalam satu umat, ya, maka dia sulit untuk dihancurkan, dia sulit untuk dimatikan. Jadi sebab itu prinsip dakwah ini adalah menjelaskan tentang tauhid, menghancurkan, menghapuskan sampai ke akar-akarnya kesyirikan. Tidak ada kompromi. Apa saja jalan yang membawa kepada kesyirikan wajib diperangi, diisytiharkan, perang terbuka. Tidak ada kompromi. Ya. Dan perkara ini berlaku bagi setiap umat, termasuk umat Islam. Ya, akan ada tokoh-tokoh mereka yang ditipu oleh syaitan, akhirnya mereka mengikut sunnah yang sama, sunnah sayyi'ah yang dilakukan oleh umat Nabi Nuh alaihi salam. Kita lihat di zaman sekarang ada kelompok itu, sangat terkenal, very obvious, ramai pengikut, penampilannya menakjubkan, tetapi amalannya Masya Allah bertolak belakang dengan apa yang diperintahkan oleh Nabi SAW. Mereka hulu terhadap orang-orang soleh yang telah mati, begitu juga yang masih hidup, melampaui batas, ya, sehingga mereka meletakkan para, ya, orang-orang soleh di kalangan mereka itu, ya, seperti seolah-olah memiliki kuasa ketuhanan, sehingga mereka meminta-minta kepada orang soleh mereka itu yang hidup, yang tidak ada di depan mereka atau yang telah mati, ya, dengan pergi ke kuburan-kuburan dan melakukan pelbagai ritual-ritual yang persis sama yang dilakukan oleh umat Nabi Nuh AS, yang Nabi Nuh AS terpaksa mendakwahi mereka. Tengok betapa sulitnya untuk mengembalikan mereka kepada tauhid yang benar. Ya, berapa lama Nabi Nuh AS ambil masa? Sangat lama. Kurang 50 tahun, 1000 tahun. Ya, kurang 50 tahun daripada 1000 tahun, 950 tahun. Berdakwah siang malam. Inilah bencana betapa bahayanya bila syirik menggantikan tauhid. Apatah lagi syirik itu, ya, dihiasi dengan tauhid. Apa salahnya minta pada orang soleh? Mereka itu berada di alam lain, bahkan mereka lebih berleluasa, mereka tidak terikat dengan syariat dunia. Mereka boleh saja kita minta, sebagaimana ketika mereka hidup di dunia. Ini syubhat yang sangat membinasakan. Kalau itulah bukti kebenaran, tentu para sahabat Nabi SAW semua minta kepada Nabi SAW. Ketika mereka berselisih untuk memilih siapa pengganti Nabi SAW, ketika mereka berselisih dalam peperangan Jamal, peperangan Siffin, tentulah mereka akan pergi ke kuburan Nabi SAW, minta advice daripada Nabi SAW. Ini logika yang sehat, ya, dan selaras dengan dalil. Tapi orang-orang yang terkena panahan berbisa yang mematikan daripada bisikan tipu daya syaitan, mereka tak belajar daripada pelajaran yang sangat berguna daripada kisah Nabi Nuh AS. Ya, sungguh mereka termasuk dalam kelompok orang-orang yang rugi, yang menyelisihi jalannya para anbiya alaihissalam. Sebab itu awal munculnya kesyirikan ini tidak boleh dibiarkan. Tidak ada kompromi, wajib diisytiharkan perang. Bukan perang pedang, perang dengan hujah. Ya, sampaikan tauhid, ingatkan umat, tahzir mereka itu. Kena sebut kelompok mereka itu siapa. Tidak ada bab berselindung. Ya, kita dah bagi tadi. Mereka itu adalah kelompok-kelompok yang membesarkan kuburan-kuburan. Ya, kuburan-kuburan yang dianggap para wali, berkasidah, berkompang, berkumpul, duduk ramai-ramai dengan melakukan pelbagai ritual-ritual yang Nabi SAW yang melarang dan tidak mensyariatkannya. Ya, dan mereka mengaku mereka adalah ahli sunnah sejati, aswaja sejati, padahal mereka adalah pembohong di siang hari. Kerana apa? Perbuatan mereka tidak muwafaqah, tidak selaras dengan jalannya Nabi SAW. Sebab itu bila dia timbul sulit. Ya, sebab itu ibarat biji benih. Jangan biar biji benih itu ada. Ya. Biji benih macam kita makan durian, jangan buang biji durian itu, nanti dia tumbuh. Ya, terus ya hancurkan dia, bakar biji benih itu. Tak ada peluang untuk dia bertunas, tumbuh. Sekarang dia sudah tumbuh, membesar, diberi baja yang enak, sehat, segar bugar dia. Ya, bertambah pula, bercambah dia. Sulit tak nak menteras? Sangat sulit. Nabi Nuh AS saja 950 tahun. Itu pun kemuncaknya Allah Ta'ala berikan kemenangan. Allah bantu, dan memang itu adalah janji Allah. Ya, Allah memberi bantuan. Kalau tidak, ya barangkali ini bukanlah maksudnya sebagai bentuk untuk meletakkan andaian. Bayangkan, ya, sedikit saja yang mengikut Nabi Nuh AS. Yang lain tetap degil di atas kesyirikan. Ya, termasuklah anak isterinya. Masya Allah.
Tengok mereka tengok ayat tadi apa yang dikatakan. Ya, jangan peduli, tetap teguh di atas agama kamu ini. Ni, ya, agama kebatilan ni. Jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad, jangan pula Suwa, Yahud, Yahud dan Nas. Ketika Nabi Nuh AS berdakwah, mereka juga lawan, counter attack. Mereka ada dalil, tapi dalil yang lebih lemah daripada sarang labah-labah. Ya, keingkaran, kedegilan orang-orang yang telah bergelumang di dalam tauhid, dalam syirik. Sebab itu sulit kalau kita nak mengajak ahlul bid'ah ini, ahlul yang terjatuh dalam kesyirikan ini kembali kepada tauhid, sulit. Maka benarlah perkataan Fudail bin Iyad ataupun betul, Fudail bin Iyad rahimahullah, al bid'atu ahabbu iblis minal maksiyah. Pelaku bid'ah itu dicintai lebih daripada pelaku maksiat. Kerana apa? Wal maksiyatu yutabu minha, wal bid'atu la yutabu minha. Pelaku maksiat itu dia ada keinginan untuk taubat dan dia terbuka untuknya luas kerana dia tahu apa yang dia buat itu memang dosa, tapi disebabkan kelemahan iman dia terjatuh ke dalamnya. Tapi pelaku bid'ah forever, most of them, sebab apa? Dia anggap bid'ah yang mereka lakukan itulah benar, itu adalah agama. Itulah bencananya. Ini tadi kelompok yang dimulai oleh kelompoknya umat Nabi Nuh AS. Masya Allah, ini pelajaran yang sangat agung. Maka sebab itu hendaklah kita berjalan di atas jalannya Nabi SAW, kukuh di atas tauhid, memerangi habis-habisan kesyirikan, tidak sekali-kali berkompromi dengan perkara bid'ah, perkara yang diada-adakan, teguh di atas sunnah. InsyaAllah kita akan bersama dengan Nabi SAW nanti di negeri akhirat. Kemudian Allah Ta'ala mengutus Nabi Nuh AS sebagai Rasul pertama untuk mendakwahkan tauhid kepada umat pertama yang berbuat syirik tersebut. Betapa sulitnya Nabi Nuh AS mendapat ancaman, mereka ingkar, bahkan mereka mencabar Allah Ta'ala. Akhirnya apa jadi? Maka mereka ditenggelamkan oleh banjir besar yang meliputi seluruh permukaan bumi. Ombaknya setinggi gunung. Bayangkan. Dan betapa luar biasanya Allah menjadikan kapal Nabi Nuh AS yang dibuat oleh Nabi Nuh AS berjaya mengharungi lautan setinggi ombak, setinggi gunung. Hebat tak kapalnya? Sangat menakjubkan. Kerana apa? Kapalnya dibina di bawah arahan Allah Ta'ala. The most advanced, the ultimate technology given by Allah Ta'ala itself. Laut macam mana hebat pun, bahtera Nabi Nuh AS berjalan dengan lancarnya. Masya Allah. Bayangkan. Betapa luar biasanya Allah. Dia maha berkuasa untuk melakukan apa saja. Fa'alul lima yurid. Dia datangkan bala tenteranya dari makhluknya yang sangat akrab dengan manusia, air. Kecil menjadi kawan, seperti juga api. Besar, dia menjadi bencana. Allah perintahkan laut untuk menghancurkan, menenggelamkan, mematikan, melemaskan sesiapa saja penduduk bumi yang ingkar kepada dakwah Nabi Nuh AS. Kalimah tauhid bagi kaum muslimin, khususnya Ahlussunnah wal Jamaah, adalah kalimah yang tidak asing kerana tauhid bagi mereka adalah suatu ibadah yang wajib dilaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang harus pertama kali diamalkan dan didakwahkan sebelum yang lainnya. Rasulullah SAW diutuskan oleh Allah untuk menyeru umat manusia dan mendakwahi mereka supaya mereka mentauhidkan Allah dan menjauhi segala macam perbuatan syirik. Jadi pelajaran yang berguna adalah seluruh dakwah Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam adalah mengajak kepada tauhid dan menjauhkan diri daripada syirik. Mengajak agar berpegang teguh di atas sunnah Rasul masing-masing dan menjauhi bid'ah yang diada-adakan oleh orang-orang yang menentang Rasul yang diutus di tengah mereka. Ini dua syiar yang wajib menjadi tugas dan kewajipan setiap para duat di kalangan umat Nabi SAW sampai hari ini, sampai hari kiamat. Jadi ciri khas pendakwah yang benar, kalau kita ingin kenali, kalau ingin kita ambil ilmu daripada mereka, yang jika kita ingin selamat supaya muwafaqah dengan jalannya Nabi SAW, maka bersamalah dengan para pendakwah yang prinsipnya adalah mendakwahkan tauhid, mengingatkan umat terhadap bahana bencana syirik, mengajak umat agar teguh bersikukuh dengan sunnah Nabi SAW dan menjauhi sejauh-jauhnya, memusuhi, memerangi, membenci apa-apa perkara yang dibawa
yang tidak ada daripada Nabi SAW, iaitu dalam bahasa yang disebut oleh Nabi SAW al-bid'ah. Tinggalkan. Ya, kerana kita telah dicukupkan dengan apa yang telah dicukupkan oleh Nabi SAW. Kita tidak perlu berpaling selain daripada Nabi SAW, walaupun ribuan mereka mengatasnamakan para ulama, namun sekiranya mereka itu menyelisihi Nabi SAW, apa yang mereka bawa itu lain daripada apa yang dibawa oleh Nabi SAW, maka mereka bukan ulama yang hendaknya kita ikuti. Mereka bukan ulama yang disebut oleh Nabi SAW warasatul anbiya. Bukan. Kerana apa? Warasatul anbiya adalah ulama yang copy paste, menerima daripada Rasul SAW, kemudian menyampaikan apa yang diterima, itulah yang disampaikan, tidak kurang, tidak lebih, tidak ada sebarang perubahan. Dan Allah Ta'ala telah menjamin agamanya tetap akan terpelihara, yang akan dibawa oleh orang-orang yang terpercaya, orang-orang yang amanah. Mereka itulah yang dikenali sebagai firqatun najiyah, ataupun at-taifah al-mansurah, ataupun mereka itu dikenali sebagai al-ghuraba, ataupun mereka itu dikenali sebagai ahlul athar, ataupun ahlul hadis, yang berpegang teguh dengan athar, warisan yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, yaitu hadis-hadis Nabi SAW, dan mereka tidak berani menyelisihi walaupun seinci. Itulah dia. Orang-orang yang wajib kita bersama dengan mereka, kerana bersama dengan mereka itu merupakan keberkahan, merupakan jalan keselamatan. Allah Ta'ala berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa" ila akhir ayat. Padahal mereka tidak diperintahkan kecuali agar beribadah kepada Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya. Nabi SAW telah mengajar kita. Ilmu itu diwarisi oleh para sahabat Nabi SAW. Ilmu itu kemudiannya diwarisi oleh para tabi'in. Kemudian diwarisi oleh para tabi'in. Diwarisi dari satu generasi ke satu generasi. Maknanya tersambung sanadnya sampai di zaman kita. Dan para ulama salaf khususnya telah mewariskan kepada kita banyak kitab-kitab akidah yang sangat besar faedahnya, sama ada yang paling ringkas sampai yang paling terperinci. Dan kitab-kitab itu hendaklah kita mempelajarinya. Sungguh satu perkara yang merugikan, mensia-siakan usia jika kita tidak pernah mempelajari kitab-kitab akidah yang diwariskan kepada kita oleh para ulama salaf. Kerana kitab-kitab mereka berjalan di atas jalan Nabi SAW. Sebut saja sebagaimana yang pernah kita pelajari, seperti kitab Syarh Sunnah oleh Al-Imam Al-Muzani rahimahullah, kitab Usul Sunnah oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Macam-macam kitab, banyak, sehingga ulama mengumpulkannya menjadikan satu buku, menyenaraikan seluruh kitab-kitab itu. Banyak. Kitab Usul Sunnah, Syarh Sunnah, kitab As-Sunnah, dan pelbagai lagi yang hendaknya kita belajar. Jangan beralih daripada kitab-kitab tersebut, menyibukkan diri, menghabiskan masa mempelajari ilmu yang bukan daripada lisan Nabi SAW, iaitu ilmu kalam, ilmu yang membinasakan kita. Kerana apa? Sanadnya sampai kepada siapa? Aristotle, dengan kaedahnya 10 kategoris maqalat al-asyarah itu. Maka tinggalkan ilmu itu. Kerana ilmu itu telah ditahzir oleh para a'immah kita, khususnya Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Masya Allah, sungguh perkara yang tak masuk di akal. Orang-orang yang menasabkan diri mereka kepada mazhab Syafi'i dari jurusan fiqh, tidak pula menasabkan kepada Imam Syafi'i rahimahullah dari jurusan akidah. Mereka berhempas pulas, menghabiskan usia berkecimpung dalam ilmu kalam, tetapi imam mereka sendiri berlepas diri, berbarok dengan mereka itu daripada ilmu kalam. Kenapa? Kerana sebab itulah Imam Syafi'i rahimahullah dikenali sebagai Nasirus Sunnah, iaitu pejuang sunnah, pembantu sunnah. Sunnah hidup di tangan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, dan Al-Imam Syafi'i rahimahullah mengisytiharkan perang terhadap ilmu kalam. Siapa belajar ilmu kalam, tangkap dia, naik ke atas unta, ikat keliling kota, sebat dia. Belajar ilmu yang tak bermanfaat, qila wa qala, guna akal, akhirnya menafikan sifat-sifat Allah Ta'ala, lalu memalingkan, menolak, membagaimanakan, memikir-mikir, kemudian menafikan, lalu ditakwilkan. Masya Allah, Nabi SAW tidak mengajar keadaan seperti itu. Carilah dari mana-mana hadis Nabi SAW. Adakah Nabi SAW memaksudkan istiwa ala arsy itu adalah istiwa, itu adalah istaula, dan berbagai lagi. Itulah dia kerosakan. Maka berjalanlah di atas jalannya Nabi SAW dan para salafus soleh, yang kita panggil manhaj salaf.
Yang mereka itu di zaman kita dipanggil kelompok, golongan, aliran. Ya, bukan mereka ada organisasi tak, tapi mereka itu dikenali sebagai orang-orang yang berjalan di atas manhaj salaf, dipanggil ya salafi ataupun salafiyun. Inilah dia, berjalanlah. Walaupun orang memberikan pelbagai gelar, yang penting bukan gelar itu, melihat kontennya. Muwafaqah atau tidak? Bila muwafaqah, berjalanlah. Walaupun namanya pelbagai. Ya, Masya Allah. Ini kaedah. Ya, kemudian Allah Ta'ala berfirman, fa'budillaha mukhlisan lahuddin, ala lillahi dinul khalis. Maka beribadahlah kepada Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya. Ingatlah, hanya kepunyaan Allah lah agama yang bersih dari syirik. Ya, surah Az-Zumar ayat 2 hingga 3. Allah Ta'ala menyuruh para hambanya untuk menuntut ilmu syar'i. Dan ilmu yang pertama kali yang harus dipelajari adalah ilmu tauhid. Harus di sini adalah wajib. Ya, mengenal Allah Subhanahu wa taala dan mengkaji bagaimana mentauhidkan Allah Taala. Inilah awal wajib. Ilmu yang paling utama. Ya, Syaraful Ulum. Ini ilmu yang paling utama. Ranking nombor 1. Yaitu belajar tentang ilmu tauhid. Ilmu tauhid yang mana? Bukan ilmu tauhid mengikut manhaj kalam, bukan. Ilmu tauhid mengikut manhaj salaf, bukan khalaf. Ya, ilmu tauhid yang berjalan di atas manhaj nakal, bukan akal. Ya, akal itu mesti ikut nakal, bukan nakal itu yang mengikut akal. Itulah kaedah ilmu kalam. Ya, adapun ilmu ya salaf, yaitu akal tunduk di bawah kekuasaan nakal, wahyu. Ya, cuba lihat para ulama kita ketika mereka melawan, ketika mereka membenteras fahaman Mu'tazilah seperti Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Satu kalam pun Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah tak pakai ilmu kalam dalam membantah pemuka-pemuka Mu'tazilah, khususnya ketua dia tu Ibnu Abi Du'ad. Ya, apa yang dilakukan oleh Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah? Tak pakai ilmu kalam. Padahal kaum Mu'tazilah itu sangat fasih, sangat cair dengan ilmu kalam. Tapi Imam Ahmad rahimahullah memakai ilmu kalamnya Allah Ta'ala. Qala Allah wa qala Rasul, dan mendatangkan kalamnya yang sesuai muwafaqah daripada akal, pendalilan akal yang sihat. Maka menang atau kalah? Terkalahkah seluruh ya para Mu'tazilah itu. Ya, begitulah ulama-ulama di sepanjang zaman, mereka tak pakai senjata kalam, mereka memakai senjata yaitu Al-Quranul Karim dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita telah dicukupkan. Ya, di zaman Nabi SAW ketika melawan dengan kafir musyrikin, Nabi SAW pakai kaedah apa? Kaedah Al-Quran. Ya, kemudian kaedah logika akal yang sihat. Ya. Di kalangan sahabat Nabi SAW ada tak orang datang daripada Romawi yang terpengaruh dengan ilmu kalam? Ada. Yang masuk Islam iaitu Suhaib Ar-Rumi, Ar-Rumawi. Daripada Parsi ada tak? Ada Salman Al-Farisi, sangat expert tentang ya agamanya Majusi. Suhaib Ar-Rumi tentulah dia expert macam kita lah orang Melayu masuk Islam. Kita expert tak tentang budaya Islam dan budaya Melayu? Expert, tahu tentang ya adat-adat kemelayuan, ya adat-adat yang bercanggah dengan agama, semua kita tahu. Ya, macam orang ada keris, kita tahu macam mana dia menjaga kerisnya. Ada pemahaman-pemahaman tertentu, ya disimpan, dikemiankan, diperasapkan kerisnya pada hari tertentu. Ya, dia letak limau bagai-bagai. Kita tahu semua tu. Betul kan? Sikit sebanyak kita tahu. Ya, kita tahu tradisi orang Melayu dekat dengan dukun pada zaman itu. Ya, sikit-sikit cari dukun, cari tok bomo. Tapi bila masuk Islam, kena tinggal semuanya, tak boleh bawa masuk. Ditinggalkan semuanya. Ya, padahal boleh saja nak ambil kaedah itu. Tapi Islam tak membenarkan. Selama mana perkara itu ya tidak muwafaqah dengan Islam, maka wajib ditinggalkan. Sebab itulah ya salah satu prinsip orang Melayu yang wajib ditinggalkan itu adalah biar mati anak, jangan mati adat. Ini perkara yang salah. Adat itu biar mati adat, jangan mati syariat. Dia faham? Adat mesti diukur dengan syariat. Sebab banyak adat itu ya terkandung padanya kebidaan, kesyirikan, maka wajib ditinggalkan. Ya, sebab itu melestarikan adat budaya setempat ni orang kafir sangat suka. Mereka buat pelbagai kajian supaya dilestarikan, diregister under UNESCO. Ya, padahal agama melarang. Ya, macam contoh tarian kuda kepang. Sekejap lagi dia baca sekian-sekian mentera, dia mulalah ya buat perkara-perkara yang luar biasa. Itu dilarang dalam agama kerana baca mentera, memanggil jin, menyuruh syaitan dan pelbagai lagi. Ya, jadi adat budaya kalau bertentangan dengan agama
wajib dibuang. Contoh macam Mak Yung tu, main kuda wayang kulit, betul kan? Baca mentera dulu. Tok Pawang tak tahulah apa panggil tu. Ya, sutradara filem dia tu. Nak baca dulu tentang gelanggang dan bagai-bagai. Ya, ajak lagi baca ya cerita-cerita Mahabharata lah, Ramayana lah, itu semuanya adalah daripada Hindu. Maka dilarang. Ya, maka ditukar. Buat wayang kulit pula masuk elemen agama. Tu baru boleh ditukar. Ya, diislamikan dia. Masya-Allah. Ya, baik. Jadi wajib belajar ilmu tauhid, tauhid yang datang daripada sumber yang benar, Quran dan hadis. Maka insya-Allah kita akan selamat. Ya, sebagaimana ya selamatnya generasi awal ya di bawah didikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala berfirman, "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum." Maka ketahuilah bahawa tiada ilah yang berhak ibadahi dengan benar selain Allah, dan mohonlah ampunan atas dosamu dan atas dosa orang-orang mukmin, laki-laki dan perempuan. Dan Allah mengetahui tempat usaha dan tempat tinggalmu. Jadi perintah Allah, awal perintah Allah adalah fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya, sebab itu seorang muslim wajib belajar tentang rukun Islam yang pertama, iaitu kalimah syahadatain. Dan alhamdulillah kita telah belajar. Tapi bukan itu yang pertama dan yang terakhir. Wajib kita belajar seterusnya. Ya. Diulang-ulang, kemudian diperincikan supaya kukuh, jelas pemahaman, kukuh, kuat, tertanam dalam diri supaya ya menjadi penyelamat agar kita tidak terjatuh ke dalam kesyirikan. Itu baru peringkat awalan. Ya, wajib pula kita mempelajari khusus berkaitan dengan tauhidul ibadah, tauhid al-uluhiyah. Ya, dan di antara kitab yang bagus dia menjelaskan tentang bab ini adalah ya di mana Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, salah seorang ulama, mengarang satu kitab. Ya, kitab yang dipanggil, yang dikenali sebagai Kitabut Tauhid allazi huwa haqqullahi 'alal 'abid. Yaitu kitab yang menjelaskan tentang tauhid, yang mana tauhid itu merupakan hak Allah yang wajib dipenuhi oleh seorang hamba. Sungguh satu kitab yang sangat ya bagus, ya, kitab yang luar biasa yang menjelaskan tentang hal-hal yang berkaitan dengan tauhid al-uluhiyah. Dan dalam penjelasan ini ya sebagaimana yang disebut tadi tentang Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Syekh rahimahullah yang meletakkan dalam Kitabut Tauhid ini pada bab yang ke-17 dan 18 menjelaskan tentang bab yang ke-18 dan 19 yang berkaitan dengan apa yang sedang kita huraikan di sini, yaitu tentang kisah Nabi Nuh alaihissalam sebagai rasul yang pertama. Masuk di dalam bab di mana Syekh rahimahullah menyebut dalam Kitabut Tauhid, babu majaa an sababa kufri bani Adam wa tarkihim dinahum huwal ulu fis salihin. Ya, salah satu faktor yang menyebabkan anak Adam itu menjadi kafir dan meninggalkan agama mereka yaitu sikap melampau batas terhadap orang-orang soleh. Ya, mengambil dalil daripada ayat tadi. Ya, ayat yang telah kita bacakan, wa qalu la tazarunna alihatakum ila akhir ayat. Dan mengambil faedah daripada ayat, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Ya, ayat ini walaupun berbicara kepada ahli kitab juga kepada umat Islam kerana perkara yang sama berulang. Sebab itu, ya, perkataan yang selalu masyhur dalam sejarah disebut apa? History repeated itself. Sejarah itu sentiasa mengulangi dirinya. Ya, setiap zaman, cuma watak saja. Aktor-aktor yang beraksi itu orang yang berbeza, tapi skripnya sama. Maka kita belajar daripada sejarah. Jangan jadi seperti ya kaumnya Nabi Nuh alaihissalam, kaumnya seluruh para rasul-rasul alaihi wassalam yang juga jadi kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebab itu penjelasan di dalam kitab yang telah kita sebut tadi, masya-Allah, ya sungguh ya satu perkara yang akan memberikan kita kejelasan tentang jalan keselamatan supaya tidak terjatuh dalam jalan kebinasaan, iaitu syirik dan sekutu-sekutunya. Sebab itu ingat, sebelum ini telah dijelaskan tentang Syekh rahimahullah juga mendatangkan tentang definisi Islam, iaitu al-istislamu lillahi bitauhid wal inqiyadu lahu bitta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Ni tengok, jami' dan mani'. Ya. Berserah diri kepada Allah dengan cara mentauhidkannya. Tunduk patuh padanya dengan melaksanakan ketaatan atas segala perintah dan larangannya. Sempurna. Serta berlepas diri daripada perbuatan syirik dan orang-orang yang berbuat syirik. Komplit. Tauhid, satu pihak tak akan bersama dengan kelompok syirik. Sebab itu dakwah tauhid diberikan dengan gelaran pelbagai tuduhan keras, suka menghukum orang,
suka memvonis orang, suka mengkafirkan orang, suka menerakakan orang. Sebenarnya, ya, bukan begitu. Itu hanya tuduhan melulu. Ya. Kerasnya kenapa? Kerana menjelaskan pada umat tentang penyelewengan yang mereka lakukan itu, yang mereka selesa bersama dengannya dan sulit untuk meninggalkannya. Kita mengingatkan itu, yang kerasnya bukan kita. Yang kerasnya itu adalah Allah Ta'ala. Allah murka, Allah larang, Allah tegaskan. Ya. Inilah bila kena talbis iblis, syubhat yang membinasakan, akhirnya mereka tak nampak apa yang disampaikan, mereka membuat pelbagai tuduhan dan serangan. Padahal kita datang untuk, ya, sebagai bentuk amanah terhadap agama, ya, berpegang pada wasiat Nabi SAW. Kita ingin mengajak mereka supaya sama-sama kita berjalan di atas jalannya Nabi SAW. Kita sayang pada mereka itu, agar marilah sama-sama kita menuju ke syurga. Ya, sama-sama kita bersama dengan Nabi SAW. Ya, jika kita ingin bersama dengan Nabi SAW, maka berjalanlah di atas jalannya Nabi SAW. Kenapa kamu menyimpang? Kenapa kamu mengambil jalan lain? Kalau kamu ambil jalan lain, bagaimana kamu nak sampai ke destinasinya? Jalannya ke utara, kamu ambil jalannya ke selatan. Bila akan bertemu? Tu kaedah. Faham? Ya. Wahai, ya, saudara-saudara Muslim kita yang terjatuh dalam perkara-perkara tersebut, insaflah. Ya, fikirlah dengan cara jernih. Ya, berhenti sejenak, lihat tentang sejarah para anbiya. Ya, lihat tentang pesanan-pesanan Nabi SAW kepada kita. Ya, dengan itu mudah-mudahan harap kepada Allah agar Allah berikan pencerahan, hidayah. Ya, semoga kita dapat kefahaman yang terang. Dengan itu kita kembali kepada kebenaran. Kedudukan tauhid dibandingkan dengan amalan orang-orang Muslim. Ya, seorang Muslim ibarat kedudukan fondasi bagi bangunan, foundation, asas bagi bangunan. Ya, perumpamaan tauhid dibandingkan dengan amalan seperti asas bagi bangunan. Asas itu adalah tauhid, bangunan itu adalah amalan. Maka sudah selayaknya perhatian seorang Muslim yang bijaksana tentunya sentiasa tertuju kepada pembenahan, iaitu pembentukan, pemantapan, ya, fondasi, iaitu foundation. Macam mana rumah, bangunan dapat dibina kalau asasnya tidak ada atau tidak dibina dengan kukuh. Kalau dibina, mesti kukuh. Kalau bangunannya seberat 100 tan, mestilah pilingnya setara dengan kekuatan, kemampuan untuk menahan beban 100 tan. Betul kan? Betul. Tapi kalau dibuat, ya, foundation, pilingnya 10 tan, nak menanggung 100 tan, ya, impossible. Tak sempat bangunan itu siap, sudah runtuh. Maka begitulah juga dengan perumpamaan tauhid dan amalan. Bagaimana amalan itu Allah Ta'ala akan terima, walaupun sebaik mana pun amalan kita sempurna, fully comply, ya, Allah requirement, and yet foundationnya, ya, tak bersedia untuk menerimanya, maka semuanya tertolak. Tu. Adapun orang yang bodoh akan terus meninggikan bangunan, tanpa mengukuhkan asas, hingga robohlah bangunannya. Ini satu cara pemikiran yang logik, betul kan? Ini bukan pemikiran ahli kalam ni, pemikiran akal yang sihat. Tengok, Al-Quran mengajar kita berfikir cara sihat. Tengok Al-Quran, Allah bagi wadrib, ya, permisalan. Ya, ambil permisalan, masalul ladzina humilut taurah. Banyak. Buka hingga para ulama keluarkan ayat-ayat yang berbentuk permisalan. Permisalan adalah merujuk pada cara berfikir akal yang sihat. Bukan akal yang complicated, akal yang hewaya. Bukan, tapi akal yang sejahtera. Mensana, kopor sana, al-aqlus salim, bijismis salim. Ini akal yang sihat, bukan akal ahli falsafah. Ahli falsafah hewaya, berserabut ibarat benang tu, yang halus. Tak boleh dari rungkai lagi. Dia sesat dalam tu, sulit dia nak keluar. Ini cara pemikiran. Quran ajar kita cara pemikiran, iaitu straightforward thinking. Straightforward thinking, simple thinking, ataupun simplicity. Yes, simplify the simple thing, not complicated the simple thing. Ahli kalam tu ciri dia. Merumitkan perkara yang mudah, memudahkan perkara yang rumit. Boleh faham? Contoh matahari. Apa dalil matahari ada di siang hari? Dia datangkan 100 dalil. Apa faedah datangkan 100 dalil? Satu cukup. Apa dalilnya? Tu matahari atas pada. Sudahlah. Boleh faham? Tak, ahli falsafah ni, dalil yang pertama, dalil yang kedua, dalil ketiga, dalil keempat, dalil kelima. Ni orang gila namanya, menyusah-nyusahkan diri dalam perkara yang tak perlu disusahkan. Cuba lihat perbahasan mereka tentang sifat-sifat Allah Ta'ala.
Naik serabut jadi otak. Allah tidak berurat, tidak berdarah, tidak berdaging, tidak berjuzuk, tidak boleh dipotong-potong, tidak boleh dipasahkan, tidak tersusun, tidak macam-macam. Adakah itu yang diajar oleh Nabi SAW pada kita dalam mengenal Allah Ta'ala? Begitu ke? Adakah itu yang diajar oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat? Adakah itu yang para sahabat ajar pada tabi'in? Adakah itu yang tabi'in ajar pada tabi'in? Adakah itu yang Imam Syafi'i rahimahullah ajarkan kepada para sahabatnya? Cuba lihat kitab Syarh Sunnah oleh Al-Imam Al-Muzani rahimahullah. Anak murid paling dekat di antara anak murid Imam Syafi'i rahimahullah. Bagaimana dia mengajar akidah? Iaitu menggunakan akal yang sihat beserta dengan kaedah-kaedah yang muwafaqah dengan Quran dan Sunnah. Tak ada ilmu kalam dalam tu. Ya, sulitnya. Bukan bermakna mereka mendominasi, mereka benar. Bukan. Kebenaran diukur dengan seorang, iaitu Nabi SAW. Jadi boleh fikir dengan logik. Cuba fikir dengan logik. Cara Nabi SAW mengajar kita A, tiba-tiba kita panggil B, C, D dan kita rasa megah, hebat dengan B, C, D ni. Padahal B, C, D ni tidak ada langsung yang boleh disandarkan pada Nabi SAW. Kita bagi ilmu kalam tadi, yang seterang sejelas matahari di siang hari, connectionnya sampai pada Aristotle. Mereka pun tak menafikan. Bahkan mereka karang pula kitab-kitab bagaimana menjabarkan, mendetailkan, menghuraikan kitab makulat itu. Terang-terang mereka kata kitab makulat ini adalah Aristotle yang karang. Kenapa kamu mentokohkan Aristotle? Jadi sanad kamu ilmu sifat 20 tu, ilmu kalam tu sampai pada siapa? Bukan sampai pada Nabi SAW. Nabi SAW berlepas diri daripada 10 kategori yang kamu sebut. Jirim, jisim, a'rad, ya, hudud, jihad dan berbagai lagi itu. Ya. Aristotle guna kaedah tu dalam ilmu fizik, kamu pergi pakai dalam ilmu metafizik. Hewaya. Tak kenal Allah Ta'ala dengan cara yang benar. Sebab itu nak kenal Allah Ta'ala dengan cara yang benar, iaitu kenallah menerusi Al-Quran, mengenasi dengan As-Sunnah, dengan guru yang teragung, iaitu Rasulullah SAW. Inilah pentingnya belajar ilmu tauhid yang hak. Ya, barang sulit. Orang yang terjatuh dalam syubhat ini memang sulit. Kerana apa? Telah diwarisi turun-menurun sejak daripada kemunculan Mu'tazilah yang memiliki kerajaan. Asalnya mereka tujuan untuk melawan Mu'tazilah, akhirnya mereka terperangkap dengan kerangka pemikiran Mu'tazilah. Tak boleh keluar lah. Dia dah masuk dalam tu, kena syubhat, sulit keluar. Kecuali mereka-mereka yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Masya Allah. Ini pelajaran yang sangat penting. Jadi jangan cuba-cuba untuk mempelajari ilmu kalam. Belajarlah ilmu kalamnya Allah Ta'ala. Kalamullah Al-Quranul Karim. Mengikut caranya yang dijelaskan oleh para a'immah kita, iaitu para ulama salaf soleh. Ikhlas dan tauhid ibarat sebatang pohon yang tumbuh subur di dalam hati. Cabang-cabangnya adalah amal perbuatan. Buahnya adalah kedamaian yang dirasakan dalam kehidupan dunia ini serta nikmat yang kekal di akhirat kelak. Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah mengatakan, sebagaimana buah-buahan syurga tidak akan terputus dan terlarang, demikianlah pula halnya buah ikhlas dan tauhid di dunia ini pun tidak akan terputus dan terlarang. Ya, apa yang dipaparkan di sini, ya sebenarnya ada asasnya. Ya, iaitu daripada apa yang Allah firmankan dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Ibrahim. Allah buat perumpamaan ya tentang kalimah tauhid ini seperti pohon. Ya, surah Ibrahim baca ayat 24 hingga 25 surah Ibrahim. Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan. Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukula kulla hinin bi'izni rabbiha wa yadribullahu al-amthal lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Baik, ini adalah bagian pertama. Allah menyifatkan membuat perumpamaan. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah telah membuat perumpamaan? Ya. Kalimah yang baik seperti pohon yang baik. Akarnya teguh dan cabangnya menjulang ke langit. Ya, kalimah yang baik ini apa? Iaitu kalimatul tauhid atau kalimatul ikhlas. Itulah dia tauhid. La ma'buda bihaqqin illallah. Ya, kalimah agung. Allah perumpamakan kalimat tauhid seperti pohon yang akarnya ya teguh dan cabangnya menjulang ke langit. Akarnya teguh menancap dalam
ke perut bumi, makin dalam ke perut bumi, makin kuat pohon itu. Ratusan jutaan tahun dia berdiri di atas muka bumi ini. Belum lagi kita lahir. Dah berapa generasi manusia, sampai sekarang dia masih ada di atas permukaan bumi. Menjulang tinggi ke langit, makin tinggi, makin besar, makin bernilai. Menjadi pelajaran berguna. Satu tentang tauhid, satu tentang kita dengan pohon. Pohon makin tua makin bernilai, makin mahal harganya. Pohon balak makin tua makin kuat, bukan makin lemah. Kita manusia makin tua makin apa? Ada nilai tak? Tak ada nilai dah. Kalau dulu hebat, ada jawatan pelbagai, tapi dah tua diabaikan oleh orang. Dulu ada pangkat, ada jawatan, dah tua tak ada lagi orang hormat. Bahkan kemuncaknya orang benci, orang tak suka, menyusahkan orang. Ya, dah tak larat, terbaring, terpaksa dirawat oleh orang. Sama ada di hospital atau di rumah. Anak-anak pun ya merasa kesulitan hidup. Kerana apa? Terpaksa melihat, merawat mak atau ayah yang telah tua. Itu pelajaran. Maknanya dari satu jurusan, dia belajar daripada pohon. Ya, maka dengan itu tahulah nilai kita di sisi Allah Ta'ala. Ya, akan membuang sifat sombong, ujub, takbur. Kamu dengan pohon pun, pohon lebih hebat. Pohon lebih tua, lebih kuat, lebih kukuh, lebih digemari, lebih dicari. Pohon lagi tua, lagi bernilai harganya. Balak tu makin tua dia, makin mahal dia. Ya. Tu'ti ukulaha. Pohon itu memberikan buahnya pada setiap musim dengan izin Tuhannya. Allah membuat perubahan-perubahan itu untuk manusia supaya mereka selalu ingat. Tengok pohon makin tua, pohon durian. Masya Allah, makin tua, makin banyak buah. Betul kan? Betul. Penuh, beratus, kadang ribu satu pohon. Di zaman sekarang sulit dah nak jumpa pokok durian tua-tua ni. Dulu kalau kampung-kampung zaman kecil-kecil musim durian, Masya Allah, pokok durian sayup mata dia kata. Kalau naik panjat, sayup ke bumi tengok daripada atas. Kecil je. Buah, ya Allah, banyak ni. Bukan saja pohon durian. Pohon apa saja. Ya, pohon manggis, makin tua, makin banyak buah. Makin besar, makin melebar. Ya, ranting-ranting, dahan-dahannya, Masya Allah. Satu pohon saja, satu kampung cukup makan tak habis. Masya Allah. Ya. Kemudian Allah buat pula perumpamaan tentang ni syirik. Ya, sambung sampai mana? Wa masaluka mithalatin khabisatin kasyajaratin khabisatin. Masalu kalimatin. Wa masalu kalimatin khabisatin kasyajaratin khabisatin. Terus ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء Alam tara ilal ladzina. Dan perumpamaan kalimat yang buruk seperti pohon yang buruk yang telah disebut dicabut dengan akar-akarnya daripada permukaan bumi, tidak dapat tetap tegak sedikit pun. Ini tentang apa? Syirik. Ya, syirik, dusta, riya, apa saja perkara-perkara keburukan yang ditegah dalam syariat. Allah umpamakan seperti pohon yang dah reput akarnya. Bagaimana dapat berdiri, daun-daunnya tumbuh? Ya, kerana akarnya telah rosak dimakan anak-anak. Ya, reput disebabkan oleh masamnya tanah yang dia menetap itu. Ya, maka takkan membesar dia. Ya, maka akhirnya mati begitu saja. Itulah dia perumpamaan, iaitu syirik dan sekutu-sekutunya. Baik, sebaliknya syirik, dusta dan riya bagaikan sebatang pohon yang tumbuh dalam hati manusia. Buahnya di dunia adalah ketakutan, kekhawatiran, kebingungan, kesempitan yang dirasakan dalam dada serta kegelapan yang menimpa hati. Adapun di akhirat kelak akan membuahkan zakum dan azab yang kekal. Sebab itulah pentingnya kita bertauhid dengan cara tauhidnya para anbiya alaihimussalatu wassalam. Kembalilah kepada tauhid yang benar, tauhid yang terang dan jelas, yang jernih, yang bersih dari sebarang unsur-unsur campur tangan akal manusia yang rosak. Kerana kita telah dicukupkan dengan tauhid yang dipaparkan di dalam Al-Quranul Karim. Ketika Allah menjelaskan tentang dirinya, apa yang wajib kita lakukan? Mudah. Nabi SAW mengajarkan kita, iaitu yang pertama, imani. Yang kedua, tetapkan sifat Allah itu. Kerana Allah yang menjelaskan tentang dirinya.
Siapa kita yang nak menafikannya? Tetapkan. Kemudian sucikan Allah daripada penyamaan dengan makhluk, kerana Allah laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiun basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian jangan bertanya tentang Allah. Ya, jangan bertanya kerana Allah tidak mengizinkan kita untuk bertanya tentangnya. Kerana Allah Taala cukup dia menjelaskan kepada kita apa yang mampu akal kita cerna. Itu saja yang Allah sampaikan. Boleh faham? Jadi Allah mengkhabarkan tentang nama-nama dan sifat-sifatnya kepada kita sesuai dengan daya cerna akal kita, sebab akal kita very limited. Ada boundary. Perkara gaib tak boleh dicapai oleh akal. Hanya dicapai oleh nakal, iaitu Allah Taala. Tugas akal adalah taslim, tunduk, patuh, terima. Ini dalam perkara ghaibiat. Apatah lagi Allah dia maha ghaib, dan dia menjelaskan sifat-sifatnya yang ghaib. Betul kan? Nampak tak sifat Allah? Kita rasa tak nampak, tak boleh pegang. Boleh faham ni? Jadi cukup sangat tu. Itulah kerosakan Ahlu Kalam. Sebab tu Ahlu Kalam kita sebut kemarin apa? Mereka adalah orang yang lebih tahu tentang Allah melebihi Allah Ta'ala sendiri. Itu yang dia pelbagai masuk tu. Itu yang rosak serosak-rosaknya mereka. Allah musta'an. Syukur kita kerana tidak terjatuh dalam ilmu kalam. Ya, berjalan di atas agama yang sesuai dengan fitrah kejadian kita. Ya, apa makna sesuai dengan fitrah? Ketika kita berdiri di hadapan Allah, ruh-ruh dihimpunkan, Allah tanya, alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Dan kita istiqamah di atas ikrar kita itu sampai hari ini. Tetap berjalan teguh, ya, mengimani seluruh nama-nama dan sifat Allah, berhenti di mana Allah Ta'ala berhenti, tidak sekali-kali berani untuk melangkawinya. Adapun tentang manusia, you want to exit, it's up to you. Because you can study, you can do research, you can do experiment. Nak tahu tentang diri kita, boleh. Dia kajilah bagaimana, potong sana, potong sini, ambil urat, kalkulate berapa urat dalam badan, bagaimana operasinya. Sebab semuanya adalah physical. You can view it by your naked eyes, and you can feel it by your hand, and you can, ya, hidu bahasa ini kata, you can, Allah lupa, smell. You can smell, Masya Allah, you can smell, ya, boleh smell, boleh hear, boleh touch. Sebab apa? Physical. Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai'un. Nikmat tak? Berada di atas jalannya, jalan Nabi SAW. Sangat nikmat. Terjauhkan daripada syubhat ilmu kalam. Kena sebut ni. Sebab apa? Supaya orang-orang yang terlibat dengan ilmu kalam itu sedar akan hakikat ini. Kenali Allah dengan jalan yang benar. Jalannya Nabi SAW. Bukan jalannya Aristotle. Aristotle itu bukan Nabi. Bahkan Aristotle itu adalah orang kafir. Tinggalkan mereka. Ya, semoga Allah menyelamatkan kita kesemuanya agar berjalan di atas sesuai fitrah, sesuai sunnah, sesuai dengan kalam Allah. Itulah dia manhaj salaf, manhaj yang selamat, manhaj yang wajib kita berjalan dan berpegang teguh di atasnya supaya kita selamat di atas agamanya Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hanifiyah. Ya, sebagaimana yang tersebut tadi, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin hunafa aw yuqimus salat. Lagi Masya Allah. Cukup sampai itu. Mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah panjang umur. Kita akan sambung. Ya, selesai sudah pengantar bagi bab ini. Mukadimah oleh Ustaz Hafizahullah Ta'ala. Iaitu tauhid adalah semula-mula amalan setiap Muslim. Panjang penjelasan Ustaz Hafizahullah Ta'ala untuk membentuk foundation yang kukuh. Sebelum kita masuk pada perbahasan. Dimulai dengan bahagian A, definisi tauhid dan macam-macamnya. Kemudian dia diikuti dengan B, hakikat tauhid, manfaat, kesempurnaan dan keagungan kalimahnya. C, keutamaan bertauhid kepada Allah Ta'ala. Ya, dan di sini panjang penjabarannya. Ya, kemudian D, menjauhkan diri daripada syirik. Ya, dan E, ancaman bagi orang berbuat syirik. Dan F, terakhir, perosak akidah. Yang semuanya kita paparkan secara ringkas seperti apa yang dipaparkan di papan putih ini. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Ya, semoga ya apa yang telah kita pelajari ini ya dapat kita fahami, dapat kita hayati dan dapat kita amalkan. Kerana apa yang dipaparkan oleh pengarang kitab ini, ya Ustaz Hafizahullah Ta'ala, semuanya adalah datang daripada sandaran qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam dan ucapan para sahabat, tabi'in dan tabi'in.
Dan itulah dia caranya kita beragama, iaitu manhaj yang terang, jelas, kukuh, benar. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya adalah daripada Allah Ta'ala. Kita bersyukur di atas anugerah Allah, iaitu Allah meletakkan kita berjalan di atas as-sirat al-mustaqim, di atas manhajnya siratal ladzina an'amta alaihim, iaitu jalannya Al-Quran, As-Sunnah di atas pemahaman para salafus soleh, khususnya para sahabat Nabi SAW. Semoga dengan itu Allah menerima seluruh amal-amal kita, memberikan kita maqam istiqamah di atas kebenaran ini, dan Allah mematikan kita di atas sunnah. Allahumma ahyina wa amitna 'alal Islam was sunnah. Dan dengan itu kita mendapat anugerah Allah, ya, semoga nanti di negeri akhirat dapat kita berhimpun bersama dengan pengarang kitab ini, Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas hafizahullah taala, dapat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.